saya Waiz dari 5W ini membuat skis kera sewa. Barang-barang yang kita perlu ialah ais, garam, getah, baki besar, baki kecil, air kontak dan tuala. Mula-mula sekali masukkan ais itu masukkan garam pak suhu. Masukkan air minyak dalam pasir kecil. Letak macam ini dan masukkan plastik kecil dengan selat isi air dulu. Sebab seterusnya ikat seperti sama yang kita buat. Ini tuala. Okay, Waiz dah balut ais tadi dengan tuala kecil. Kenapa? Untuk mengekalkan suhu yang rendah pada ais. Selepas itu, goncang selama 5 minit. Buka. Buka. Ais buka. Buka satu. Buka. Dan buka. Tarik. Oh, Waiz, dah jadi es krim lah, Waiz. Okey. Es krim. Cuba Waiz terangkan proses pembekuan es krim ni. Cair berubah kepada pepejar kerana kehilangan haba. Oh, kerana kehilangan haba. Okey. Kau boleh rasa? Rasa tak? Dah nimat lah. Kau rasa?
Sedap ni. Es krim betul. Ha. Apakah rumpusan yang dapat kamu buat daripada penyiasatan ini? Rumpusan yang membuat ialah ubah kepada cecair kepada pepejal. Oh, berubah daripada cecair kepada pepejal. Oh, baguslah, Wais. Hebat. Habiskan skrip tu.